right on Jalan 1/62B. Turn left. Then turn right on Jalan 3/62B. Hey, what up guys? Assalamualaikum and welcome back to my channel. So hari ini kita bersama lagi dengan ZX 25R. Masuk meter racing eh. So aku nak ke Tarak petang ni. Sempat kot. Tekan 2. Display. Type. Sudah hijau. Okay, sempat. Meter racing guys. Ini dia meter racing. Lap time. In 300 meters, keep left. In 700 meters, turn right to 28 Jalan Lingkaran Tengah 2. Macam kau tekan ni, dia kira lah. Tapi tak tahu nak reset macam mana. Sebab sekarang dekat lap 5. Kita dah test masuk jalan kampung, dah test highway, so kita try naik Genting pula macam mana. Clear gang, clear, clear. Continue straight for 12 minutes to exit 803 at Genting Sempa, Genting Highlands. Kita berhenti jap, kita set up dulu. Apa yang patut.
So kita tukar balik meter dia, sebab meter dia ni tak faham sangat lah. Tapi senang je nak tukar. Okay, ni tekan bawah display, jika tukar type 1 balik. Okay, mantap, type 1 balik 181. Ni still 250cc bike, bukan 1 liter punya bike. Tapi untuk motor macam ni, transmission tune bunyi sedap. Kau nak apa lagi, Mat? RM35,000 motor baru, eh, teknologi semua baru-baru semua, kan? Yang aku try kat Jakarta tu memang rasa lemah gila lah. Kena gear 2, gear 3, gear 2, gear 3. So yang version baru ni maybe dia dah improve.
untuk flash ECU aku rasa steady lah, lagi power lah. Tapi power dia more on top speed lah, top kurang lah. Sebab ya dia 4 silinder. So kita dah sampai tempat naik, nak test naik bukit. Kalau ikut kan nak test naik bukit tinggi, tapi tu lah. Kita at least kena ada member lah, seronok sikit. Ni seorang-seorang quick run. Suka pakai manual lah. Macam kau boleh tahu lah kat mana RPM tu dia akan pergi kan. So far kat gear 4 pun boleh lagi mendaki tanpa masalah. Tadi hujan lebat aku pernah naik bawa Ninja 250 naik genting lah, itu rasa power lah sebab dia 2 silinder, power top dia tu ngam lah untuk naik bukit. Yang motor ni still lah, tapi aku tak masuk lagi gear 2, so far gear 3, gear 4 masih boleh layan lagi. Gear 3 lah. Tunggu je anak masak. Gelap ni seram. Memang berkabus ni. Tak tahu sebab hujan ke apa. Jangan push. Tenang. So far puas hati lah dengan suspension dia, dengan power dia. Boleh layan. Boleh naik. Boleh naik genting. Bukan sekadar untuk layar highway je motor ni. Udara segar.
nyanyi sikit. Dia ni standard pun dah meraung kan. So maybe next project kita akan tukar exhaust dulu. Dah pakai integrated. So kita bawa dulu standard je bang. Masih lagi standard. Yang hari tu aku tersasul tu, SE tu special edition, bukan standard edition. So kita dah sampai dekat tempat letak bas ni. So kita ambil gambar sikit. Mantap lah bentuk ni. Finally dah sampai kan. Alright. So kita dah sampai dekat GPO ni. Jadi kita sambung.